guys, okay hari ni saya nak bawa Chloe and Goldie pergi vaksin. So kalau korang nak tengok macam mana ragam-ragam diorang dekat vet nanti, korang kena tengok video ni sampai habis tau. Yang ni adik dia, nama Shadow. Okay, Goldie dah masuk dalam pet carrier. Okay, sekarang kita on the way nak pergi vet. Hujan hari ni lembab sangat. Saya pun tak pasti lah kenapa eh. Setiap kali saya nak pergi vet kan, mesti hujan. Yang ni Chloe. Okay, Goldie duduk dekat bawah tu. Kain tu saya tutup tadi, takut basah kan masa nak masuk dalam kereta sebab hujan lembab sangat. Okay guys, kita dah nak sampai dah ni. Tu nampak tak tu? Tu lah kliniknya, Suzy and Nizam Animal Center. Okay, sekarang kita dah dekat dalam vet. Okay, ni Chloe. Ni pula Goldie. Okay, Goldie hari ni second vaksin. Bulan lepas dia dah dapat dah first vaksin. Chloe pula hari ni baru first vaksin dia. Okay guys, first kita timbang berat dulu. Nak tengok kan berat cukup ke tak. Kalau tak cukup, tak boleh vaksin pula. Okay, Goldie ni umur dia dah 7 bulan. Okey, untuk anak kucing seawal umur 2 bulan dan mencapai berat badan 1 kilo ke atas dan boleh pergi vaksin. Okey, kemudian kita cek suhu dia. Kucing saya ni indoor cat, tak pernah keluar. So bila keluar tu memang dia terkejut sikit lah kan. Dia takut-takut. Just keluar bila nak pergi klinik je. Kalau tak memang duduk dalam rumah lah kucing saya ni. Kucing-kucing saya ni dah besar baru saya pergi vaksin. Sebab sebelum ni kan saya busy study, tak sempat nak bawa kan. So sekarang dah saya dah habis study, so boleh lah bawa. Okay, yang ni turns Chloe pula. Okay, tu Goldie dah siap dah tu duduk dalam pet carrier. Dah nak balik dah tu, nangis-nangis tu dia tu. Okay, yang Goldie tadi tu tak sempat saya nak rakam time doktor suntik vaksin. Sebab saya tolong pegang sekali. Dia tu memang susah kalau nak makan. Doktor nak bagi dia makan ubat. Cacing pun sampai gigit doktor. Dia susah sikit yang tu. Dia seekor je 4 orang. Kita orang pegang dia. Okay, yang Chloe ni buat dia okay je, relax-relax je dia. Okay, sekarang ni doktor tengah check suhu Chloe. Yay, Chloe done. Alright, sekarang kita on the way nak balik rumah. Nampak tak Chloe tu? Okay, dia macam pelik sikit kan. Kita nak pergi mana lah ni kan. Okay, vaksin ni bukan apa. Sebab kita vaksin ni nak bagi kucing tu sihat, antibody kuat and
virus-virus dia susah nak hinggap kan. So, kepada cat parents di luar sana, vaksinlah kucing anda. Okay? Bye!